ucapan tulus ikhlas untuk semua. Na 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 hari raya. Ti, kalau macam ni murung orang nak raya ti, kita bagi yang pakar je lah. Eh? Okay lah. Menis. Na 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 hari raya. Hari kemenangan, saya telah puasa. Kalau ada terkasar bahasa, seribu ampun dan maaf dipinta. Bangun awal pagi, sunat mandi. Waktu ni arahkan pergi masjid, solat sunat Aidilfitri. Balik tu pasti semua tak sabar ber-OOTD. Senyum dah, sirus dah, bumerang pun dah. Posisi apa lagi eh? Raya, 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 raya. Ucapan tulus ikhlas untuk semua. Na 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 hari raya. Hari kemenangan, saya telah puasa. Hey, hey. Get ready nak raya, ku paling bergaya. Okay. Tapi masih tak kaya, sampul ada duit tak ada. Makan ke ketupat, sambil mengongorat. Eh sobat menyempat, cari jodoh sebab duit raya dah tak dapat. Nanti makcik mengumpat, eh kata baru tobat. Eh kau nak kena sebat. Kali ni kasih letup, macam main mecundas. Jom lupa cerita lepas, baru boleh raya puas, puas. Baju raya, seluar raya, sampin raya, songkok raya. Semua benda yang berkait dengan raya mesti ada. Kalau benda-benda ni tak ada, rasa tak lengkap pula raya kita. Dan yang paling penting, mercun kena ada. Raya, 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 raya. Ucapan tulus ikhlas untuk semua. Na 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 hari raya. Hari kemenangan, saya telah puasa. Kalau ada terkasar bahasa, seribu ampun dan maaf dia.